Oh, hai geng Mumtaz Network. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alright geng, so lama sangat kita orang dah tak buat video. So disebabkan ramai geng Mumtaz Network tengah cari laptop sekarang ni, kita orang dekat Mumtaz Network terpanggil untuk buat promo khas untuk geng Mumtaz Network yang cari laptop, especially untuk anak-anak yang nak sabung belajar, right? So contoh laptop ni biasanya kita orang dekat Mumtaz Network jual 1299, tapi untuk promo kali ni kita orang nak bagi 999 je. Betul tak? 999. Takut dah jadi 10,000 pula kau. Alright. So siapa-siapa yang nak COD laptop dengan Mumtaz Network, insyaAllah kita orang dekat Mumtaz Network akan berada dekat area Selangor, area KL dan juga area Seremban pada 26 Jun sampai awal Julai lah, insyaAllah. Alright, dan kalau korang tak nak COD pun tak apa, kita boleh post. Alright, kita orang nak bagi apa kat sini? Free postage je. Free postage macam ni Alright. So alright gang, so stay tune dengan Mumtaz Network. Just WhatsApp Team Mumtaz Network. Alright gang. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.